A. 4. Airplane. B. 4. Butterfly. C. 4. Car. D. 4. Duck. E. 4. Elephant. F. 4. Flower. G. 4. Giraffe. H. 4. House. I. 4. Igloo. J. 4. Jelly. K. 4. Kite. L. 4. Lion. M. 4. Moon. N. 4. Nest. O. 4. Octopus. P. 4. Pumpkin. Q. 4. Quilt. R. 4. Rainbow. S. 4. Sun. T. 4. Turtle. U. 4. Umbrella. V. 4. Violin. W. 4. Watermelon. X. 4. Xylophone. Y. 4. Yak. Z. 4. Zebra.